RMA sedia tanggung kos perubatan Faisal Halim supaya dapat treatment terbaik. Pemain sayap Selangor FC, Faisal Halim bukan sahaja mendapat sokongan daripada seluruh peminat bola sepak tanah air, malah Raja Muda Selangor, RMS, merangkap pengerusi Selangor FC, Tengku Amir Shah Sultan Sharafuddin Idris Shah turut berkenan menanggung kos rawatan Faisal Halim bagi beliau mendapat rawatan yang terbaik. Perkara itu dikongsikan pengerusi jawatankuasa teknikal Selangor FC, Datuk Seri Syahril Mokhtar selepas menziarahinya bersama Tengku Amir Shah. Disebabkan kita nak yang terbaik untuk Faisal Halim, jadi yang terbaik ini biasanya nilai atau kosnya sangat tinggi. Tuanku Raja Muda, RMS, sendiri dah bagi jaminan jangan risau ia kerana pihak istana sendiri, pihak RMS sekiranya perlu akan menanggung kos perubatan Faisal Halim. Selain daripada itu, Faisal Halim juga dilaporkan bakal menjalani prosedur implan kulit dalam memastikan kecederaan yang dialami selepas disimbah asid berjaya dipulihkan. Prosedur seterusnya implan kulit atau lebih tepat, skin allograft, akan dilakukan ke atas Faisal Halim. Difahamkan ia adalah tempahan dari Belgium yang akan tiba di Malaysia minggu ini. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.